khabar semua? Okay, kita bertemu lagi dalam DZCom Technologies Channel. Okey, pada perkongsian kali ini, pihak DCT ingin berkongsi berkenaan penggunaan satu device ni yang kita panggil dia mobile printer. Okey, mobile printer ni kita akan guna untuk kita print receipt pembelian ataupun penjualan kita lah. Maksudnya macam jika kita ada jual barang ataupun produk dan kita tak ada office yang proper, which is mungkin kita operasi daripada rumah saja. So device ni amat berguna sebab dia kecil dan senang dibawa dan senang disimpan juga. So ini adalah contoh receipt yang kita boleh print, yang mana kita boleh bagi kepada customer kita. Kita boleh ada alamat office kita, nombor telefon, selain daripada info berkenaan customer kita, dan juga total payment yang dilakukan oleh customer kita terhadap pembelian itu. So device ni dia disertakan dengan dia punya roll ataupun kertas receipt dia, kabel charger dia. Okey, kabel charger dia, kepada charger dia guna bateri, tapi memang ada ni lah, ini port untuk cas device ni. Okey, jadinya ini kegunaan dia lebih kepada untuk kita generate receipt. Sebab kadang-kadang ada customer dia perlukan receipt untuk maybe untuk dia claim ataupun sebagainya lah penggunaannya. Jadinya device ni amat berguna untuk peniaga kecil-kecilan. Okey, nanti kita akan share macam mana kita nak guna device ni. Dan sebab dia penggunaan device ni dia memerlukan kita download satu apps yang mana yang apps ni kita boleh download daripada Google Store saja. Nama apps dia adalah O3 Post. Kalau tengok, okey, ini adalah apps dia, O3 Post. So ini dia. Okey. So buat permulaan, kita akan sebentar lagi kita akan tunjuklah cara-cara untuk kita setting apps ni. Alright. Okey, sebelum tu kita nak tunjuk ini device ni. Kalau kita buka dia punya penutup ni, ini adalah tempat untuk kita letak kertas receipt tu lah, roll dia tu. So just make sure kertas tu akan terkeluar sikit macam ni sebelum kita tutup. Sebab kita nak make sure, sebab kertas ni nanti dia akan keluar ikut sini. Okay, then kita tutup. Okay, just nak make sure lah supaya kertas ni nanti bila dia print dia akan keluar. Dia akan keluar ikut sini. Okay. Okay, untuk setting apps O3 Post ni, okay, mula-mula sekali lepas kita install tu kita perlu login. So memang by default dia sudah bagi login ID dan password adalah admin. So kita login dulu. Admin, password admin juga. Okay, once kita dah login, dekat dia punya menu ni dia ada banyak. Dia ada untuk kita create new invoice, which is new invoice tu adalah kita punya receipt lah. Kita boleh create receipt untuk customer kita. So nama customer, produk kita, and then kita punya nama company. Okay, untuk yang simple saja, kita mula-mula sekali kita kena setting dululah kita punya company punya information. Okay, kalau tengok sini, ini contoh yang sedia ada dalam apps ni. So kalau kita nak ubah, kita ubahlah ikut kita punya company lah. Okay, bisa kata kita tukar. Kita tukar, kita tulis company kita adalah testing. Okey, testing, alamat. Okey, kita just nak tengok sikit-sikit lah dia punya penggunaan dia. Nombor telefon, ini
email kalau kita nak letak. Ini nombor registration company jika ada, and then apa yang kita nak tulis lah. Ini biasanya akan tulis dekat bawah receipt tu, terima kasih ke, sila beli lagi ke. And then lepas kita edit information ni, kita save. Okay, so dah save. Kita dah save dia punya company info kita. Selain daripada tu, ni setting adalah untuk user profile ni kita boleh tukar. Ini nama apa? Nama yang orang yang create invoice ni. So macam contoh, kalau kita nak letak nama kita tulislah. Okay, contoh dia. Alright. So selain daripada tu, ini password semua ni, option untuk kalau kita punya perniagaan dalam ringgit Malaysia ke, tax rate kalau ada. Kalau tak ada tax, maknanya pembelian kita ni kita tak ada penjualan kita tak guna tax, kita letak kosong je lah. Okay, save. So selain daripada tu, apa lagi? Mungkin dekat produk. Okay, ini sampel produk. Dia tulis item, lepas tu harga dia berapa. Kita boleh tambah. Okay, produk kita misal kata kita jual, kita punya servis ni apa, kita buat delivery, means kita jadi runner lah. Kita jadi runner, kita deliver barang, kita tolong deliver barang orang daripada kedai ke rumah dia contohnya. So product name kita letak delivery. Ini lepas tu customer price, misal kata sekali kita punya delivery job kita tu RM15 contohnya. Lepas tu ini adalah harga kalau ada dealer price mungkin murah lagi RM10. Ini contoh sajalah, ini terpulang pada anda lah. Okay, so kita save. And then produk kategori. So kita boleh tambah kategori. Mungkin kita letak kategori ni, kita tulis runner ataupun delivery lah. Delivery juga, delivery service. Okay, kita save. Alright. Okay, untuk setting yang kita dah tukar tadi tu, kita perlu log out dan log in kembali untuk dia efektif lah. So kita log in balik, admin, password admin, kita log in. So kita tengok balik, betul tak company kita tadi testing Sdn Bhd. Okay, so maknanya segala perubahan tadi memang dah di captured. Produk kita ada delivery, lepas tu kita punya produk kategori kita ada delivery service. Okay, so ini dia punya setting lah, setting untuk permulaan dia. Alright. Okay, kita nak cuba print satu receipt. First thing first, kita on dulu kita punya Bluetooth. Okay, Bluetooth kita dah on. Okay, then kita create dulu customer kita. Okay, contoh dia okay, ini customer. Kalau dia dealer, kita tekan dealer lah, sebab nanti dia akan ikut harga yang kita dah setting tadi, yang RM15, RM10, RM8 tu kan. Itu depends kepada kita lah. Macam ni kan. Kalau dia dealer, tekan dealer, so dia akan terus applicable ikut price yang kita dah setting tadi. So customer name, let's say kita letak nama Mr. Z. Okay, lepas tu nombor phone jika ada 014. Okay, ni just untuk testing sajalah.
Selain daripada itulah ada information yang kita nak tulis berkenaan customer kita tulis. After that, kita save. Okay. So, Mr. Z sebagai customer dah ada. Then, kita pergi dekat new invoice. New invoice adalah receipt. Kita pilih Mr. Z tadi. Lepas tu kita add produk kita. Kita punya ni adalah delivery service. So, kita find. Okay, delivery service. Kita punya yang kita setting tadi delivery. So, sebabkan Mr. Z ni adalah customer, so price dia adalah RM15. Kalau dealer tadi, dealer adalah RM10. Okay, so ulanglah kuantiti. Kita tulis berapa. Okay, misal kata kuantiti dia adalah 2. So by right dia akan jadi total adalah RM30. Okay, so bila kita dah okay, kita tick dia, then kita save. Do you want to print? Yes. Okay, make sure kita pun dah on tadi kita punya device ni. Okay, kita dah on. So dekat sini adalah nama dia adalah rich tag. So kita pilih rich tag. So terus je dia. Alright. Okay. Nama company kita tadi testing Sdn Bhd. Ni saya dah ubah address dia sikit. Information berkenaan company. Ini adalah information berkenaan customer kita. Alright, Mr. Z, issue by siapa tadi. Okay, then ini adalah item dia. Dia beli harga dia RM15 kali 2. Low total. Okay. So ini sajalah kita punya pengkongsian berkenaan cara penggunaan ni mobile printer ni dengan menggunakan apps O3 Post. So ini akan memudahkan untuk peniaga-peniaga kecil yang beroperasi daripada rumah contohnya untuk print receipt untuk bagi pada kita punya customer. Okey, jangan lupa subscribe di Zcom Technology Channel untuk dapat lagi information berkenaan perkongsian-perkongsian barangan yang lain. Okey, sehingga berjumpa lagi. Bye bye.